tiba-tiba I will be brief. Selalu briefing dalam eh. Oh, tu brief. Itu brief. Tersilap tau. Tersilap ke? Tak sampai ke apa? Baiklah. Berdua. Okay, Valentino. Thank you. Okay, everyone. Thank you, Valentino. Big round of applause. Dah tak? Jauh tu. Tak, ni setting. Macam-macam kan. Betul ni rapat ni ada zoom. Mana mana nak nak unzoom balik? Zoom dari sini. Zoom mana? Ah. Cari tak jumpa tadi. Sekejap lah. Ah, oh betul. Yeah. Bismillah. Okay. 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 Okay, dah. Oh, pat.